Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Bibi Ridwan. Ani ano? KPS katakana. Jom cuba dito. Say hi semua. Hai. Adila mereka semua. So hi, macam ya. So macam biasa kami di sini dulu di vocal belum kan ke anu ni ke ketutong ada PSK. Apa itu PSK? Semasa konferi kami akan rakam macam mana cara kami bagus. So ini rakam biasanya berapa 200 kata sahaja. Yes, 3. Memandangkan video kita ini very good. So we have attraction. Macam tu, F1 dah ya. So drive slow hasilnya lah. Macam 100 meter. So it's 32 degrees Celsius. So wind, the wind. Right. Nah, ini kali lagi nak. Ya. Yes, man, ask me. Oh. So, Alina. The twins. Right. Lepasan lagi. We wish you happy birthday. All the best of whatever life ahead and healthy. Yeah. Lagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to all of you. Happy birthday to you. Okay, sudah menari. Tibaan YB. Selut ya. Selut. YB. Okay, sudah. Komnya dah. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pos saja. Pos pecah. Okay lah. Tutong ni saja kita kereta kita pergi saja ni. Tu. Ni speed jual tak mana ada yang dekat parking. Ibu dah tahu.
So ini kami di PSK Tuto. So ini adalah nombor berapa first ride kita ni, yes. Tahunan ni. So selepas apa ni? Hari raya. Ada sibuk-sibuk apa ni kan. Yes. Di sana kita ketan itu nak. Yes. Atau ibu saya start. Sudah. Cerita kami. Di sana. Ujung ujung dunia ada sambut. Tapi ini I think berapa persen ni bro? Baru 15% because they were coming going for some show punya group dari Edmund. Sekarang. Diketuai oleh Asmania. Saim, SK Akira. So mungkin selepas ini lagi kita ni anu kali bro. Ya, insyaAllah. Ambil video durang siapa yang hadir atau? Ah, ya. Okey. Dah ah. Macam mana suruh? Ah, dah bagi. Kita buat ni. So ini anu ni bro, team HMD ya? Ya, HMD. HMD, so thank you for coming. Dari bandar ni kita. Tutong. Oh, Tutong. Oh, di sini. HMD. Okay. SK Akira. SK Akira, ya. Ini kita diorang ni kan? Ya, okay, banyak bro. Banyak ni. Aku baru sedikit saja. Baru sedikit saja. Lama sudah lah diorang ni. Eh, lama sudah. Yes. Diorang sama diorang C1 untuk di jalan. Okay. Ada projek yang waktu 70s, 90s. Bisa ya cuacanya? Alright. Oke. Okay. Oh, ini ada si Jack. Ini Jack Lina. Iya kan ya? Iya. Thank you so much. Ah, Chong. Ini Jack Lina. Bukan Jet Li ya? Jack Li. Si Api Suryo, ini adalah tempat di mana kami parking-parking kebiasaannya. Kereta si Joe. Di Chastel punya kereta. Chastel. Zaim baru balik. Zaim baru balik. Ah. Ah. Right. Di Chastel. Dari TV. Alright. Aristo. Asas. Aha. Chastel. Oh, memang kameramen kami. Ini saya bermana pada saat ini. Saya bermana pada saat ini. Saya bermana pada saat ini. Lebih kurang. Oke. Dia ceratul kamu. Oh. Si Mimi punya kita. Right? My body. Yes. Ada lagi Wak Sagan sini. Sejuk. Yes. Ini Bumpy Boy. Jadi the wash ani ando so atu sama juto ni durang nah di sini durang ando memancing ni nak hai kenalkan diri durang ya apa pas kita dah makan ni okay what's your car and what's your name yo apo Zarep so ni Arab lah aku makai kita bom aku kau sini okay. Alright. Kau dia sabutong je. Okay. Kau tanya Tiza. Tiza. Alright, yang merah dah. Alright, kendiran. Kau tak perlu
kurang benda yang in the package. Okay, ba? Mari cip, ha? Alright. Okay, alright. Dah. Udah. What's your name and what's your car? Along. My car. Ania. Engine apa bro? Diesel. Diesel. Diesel 2C. 2C lah, 2C. Corolla. So. Exactly. Shalom. Ini kawan dong si Jenny juga. Mm-hmm. Jadi ini nah, ini Shahok. Kenalkan nama, kenalkan apa kita habis kita. So pemirsa akan mendengar. Ini nanya. Lensa tadi. Razik. Lensa. Okay. Alright. Okay, brother. Oh, itu lari awal lah. Okay, kenalkan bisnes juga. Okay, nama aku saya Joy. Ini kereta aku, Bios standard kita juga 7604 tu ah? Yeah. Tapi bawahnya macam the standard. Extend saja tu. Yellow profile juga. Yellow profile, ini pas yellow profile garage. Oh. Yes. Bisa memang collaboration with all. We all tadi sendiri sama Jet Li. And then Jules Seeker Garage. And then Shalom punya minyak juga. A lot. We all collaboration. Yeah. Ada habis ni kan? Habis. Ini ya S14 lah. Kenangan diri. Habis. S14 lah. Tap. Ini kenakan. Ini OB Praja. Ini nak beri dia. Come. Ini kenakan diri bro. Nama. Eagle Bob. Mr. Aquaman. Saya akan panggil Param. Param. Moga sukses selalu bro.
So this is the team kan ya? Baju buka baju tu. Hey, BTS. Yes. This year, Yang bro, yang kocek kadang-kadang. Dia follow aja.